Ya tengok. Soleh tengok hari ni. Dia ni semua tak main mesin ni. Main mesin ni. Perit. Dua. Kita tu dia. Perit ni. Ni pun satu kala je. Yeah.
Ini ya, pilih-pilih yang kena ayam kan. Oh, ni. Tapi dia punya sistem sama. Sama. Ini Benex. Benex lagi bukulah daripada Ajiki yang buat lebaran lain. Dah tak mahu lukakan dan produk sama ni dah. Yes. Dia threshold 331. Tinggi lah. Rek pun 9 kilo. Kat ni 5 je. Graphite frame. Celestial tahan kakak lah. Kita magnetik. Semua magnetik je. Semua sama magnetik saya dah. Buang ke dah? Sembilan eh. Tak ada diskaun. Ada tak? Nak diskaun, jangan main bekat. Tak ada. Register tak kena bayar? Bayarlah RM10. RM10 kan? Dia tolak balik diskaun. Dia tolak diskaun balik. Ya. Yeah, that's evil.